nak check timer. Patutlah buka awal. Aku lupa nak buat. So maknanya tadi 18 minit. Mana rekod kita rekod episode ni 12 minit. Aku tak tahu. Assalamualaikum everybody. Welcome back to Undertale. Hello, I'm Huiko. I'm Lin. Oh, brother. Okay. Kita satu kawasan ni, kita ke kanan. Okay. What is this? Wah, ada papyrus. Daily report. Regarding that human I called you about earlier, huh? Did I fight them? Yes, of course I did. I fought them valiantly. What? Did I capture them? Capture? Well, no. I tried very hard, but in the end, I failed. What? You're going to take the human soul yourself? Bandai, you have to destroy them, you see? You see? Dot. I understand. I help you any way I can. Whoa. Jangan gerak, weh. Kenapa kau, weh? Aku tak gerak gila. Oh my tadi god. Tadi aku gerak sikit je kot. Okay. Jangan gerak. Serius? Slow je. Jangan pakai keyboard. Oh my god. That's creepy. That is really creepy. Okay, let's go. Oh, kenapa dia? Yo, did you see that? Did you see the way she stared at us? And you? Yeah. Aku buat ayat sendiri. That was awesome. I'm so jealous. What did you get her attention? Come on, let's go watch her beat up some bad guys. Okay. Oh, selalu bahaya selalu. Aku takut gila tadi. Nice cream tak cukup. Aku ingat macam nak patah balik beli nice cream lagi kan. Dah lambat sangat tu. Itulah. Okay. When four bridge seats align in the water, they will sprout. Okay. So ni satu puzzle dia kena buat. Kau boleh angkat daun tu. Lepas tu kau boleh letak kat satu kawasan. Kalau dia ada empat daun serentak, sebaris, dia akan bolehkan kau berjalan atas dia. Okay, I see. It's a simple puzzle. Simple lah. Ada dua. Wow, okay, dah lama kita tak lawan. Aaron versus In. Game Grumps, Aaron. Dia kelakar pasal Aaron dalam Game Grumps tu. Dia tak tahu macam ni. Okay, horsepower. Okay, good. Nice. You need to take a 100 dash at the bottom of the box. Okay, kita duduk atas. Wow. Okay. Masa ni. Okay, aku faham. Especially with you. Quickly. Flex, eh? You flex. Aaron flexes twice as hard. Attacks releases for you too. Oh, wow. Flex. Okay, flex more. Whoa, peluh dia. Yee. Oh my god, you suck. I suck. Hey, apa dia cakap ni? Ready for your next flex. Flex again. Flex harder. Flex is thrice as hard. Attacks increases for you too. Okay, nice. I won't lose though. Oop. Timing. Not enough timing. Timing, yeah. Oh my god, dia workout 3-2. Nice cream. Sikit je gerak dia. Kau kata sikit? Aku sikit lah. Tak cukup sikit. What the fuck? Macam tu cara dia mati. Siap, tadi aku nampak ada. Kau ni boleh letak lagi lah masa? Tak boleh. Tak boleh lah? Okay, dah main. Wait, aku rasa boleh. So, aku bawa apa? Ya kot. Tak, bilik sebelah dah ada daun lagi. Okay, mai. Masih kat atas tu? Okay. Kat atas tu ada daun lagi. Oh, bunyi ni. Oh, that bunyi. Okay, tapi sama bunyi dengan kau kat daun. Yeah, apa ni?
If an arrow is made, the bell blossom can call beasts back to where they stay. If an arrow is made, masa salah buat game. Yeah. Sama bunyi. So macam mana kau nak? Dia kena 4. Oh, I see. Yep. Kena 4. Itu tu 4 ke? 3. Salah lagi. Sekejap Let's see. Macam mana tu? Saya tengok. Dia kena sedirit tau. Ya ke? Ah, dia kena sedirit. Seriously? Ya betul, dia kena sedirit. Cukup buat. Dia tak blossom. Okay, kejap lah. See? Okay. Dia tak blossom. Kalau macam tu Kalau aku nak satu clue RM5. Satu? Nak satu clue RM5. Nope. Shit. Bangannya aku. I got it. Fuck. Sini 4. Okay. Satu macam mana aku nak cross? Actually. Aku nak tanya kau. Apa yang kau nak buat sebenarnya? Sekejap. Okay, 4 sederet. Puji hati apa Ada kau ni. Kau orang tunggu lah. Empat ke bawah tak boleh. Gegam aku. Oh wait. Biasa bila kau dah tahu puzzle tu, waktu kau tengok orang lain yang tak pernah buat puzzle tu dan buat benda yang salah. Takpelah, aku rasa boleh cross kot sini. Ya, ni memang boleh, tapi ni cara long cut lah. Never mind, macam je boleh cross. Macam kalau speedrun ni takkan guna taktik ni. Speedrun, itu speedrun bang. Kau rasa ada turn speedrun tak? Tak ada, semua game aku. Hello, this is Marius. How did I get this number? It was easy. I just got every number zip. What the fuck? What? Masalahnya macam mana dia tahu nombor dia? Masa recall kan? Patutnya kita tak tahu suara dia macam mana. Okay, well, ask him for a friend. She thought she saw you wearing a bandana. Step through, are you wearing a bandana? Yeah. Kenapa ke bandana tadi? Yeah. Belly-bandana? Yes! Got it! Wing! Dia tak tahu pasal benda tu. Tak boleh lah. Sebab tadi kan kita jumpa bos Andang tadi kan. So kita dia akan cari kita. So nak tukar baju ke? Tapi Papyrus kot. Takkanlah dia nak betray kita. Jap. Tengok auto tune berapa. 10. Oh wow, 10 kot. Oh yeah, auto tune. Pakai. Kita cakap pada now kan. Okay. Yes, terbaik lah. Okay. Mana yang atas tu? A long time ago, Monster would whisper their wishes to the star in the sky. Oh wow. If you hope with all your heart, your wish will come true. Mm. Now, all we have are these sparkling stone on the ceiling. Oh, pasal sebelum ni kan dekat bumi. Tu kan. Thousands of people wishing together can't be wrong. The king will prove that. It is this. Whoa, okay, never mind. Apa ni? Joshua. Jangan. Itu itik ke? Dalam swimming pool? Aku nampak satu ball. Jukri ball. Something ball. Ballish. Okay, cuba lawan je. Cuba lawan tengok. Ni. Touch. Ini kenapa clean? Dia clean tu. Clean you. Okay. Green miss, please. Oh my god. Oh, heal. Heal. Oh god. Pizza. Oh, boleh spare. Oh yeah, lepas ni aku rasa aku boleh lawan dengan dia. Aku rasa aku boleh tahu. Tapi masalahnya, tapi aku boleh gila. Yang macam dia lawan attack dia, attack pattern dia. Nyawa dia tu, come on sis, make a wish. I wish my sister and I will see the real star some. Oh, dia akan bawa tanah sendiri dia lah. Apa dia? Apa dia, look through the telescope? Yep. Yes, please. Oh, nice. Check wall? What? Apa benda check wall ni? Check wall? Cuba check yep. Wall atas. Oh, okay, jap. Tengok kanan dulu. Okay. Ah, sini
my horoscope are the same as last week. Ini batu kat langit. Kiri kanan, kiri kanan. Ancient writing covers the walls. You can just make out the words. The wall of humans and monsters. Cuba dulu kiri sekejap. Ada apa ke situ? The wall kan? Tahu deh. Okay, tak boleh. So, why did the humans attack indeed? It seems that they have nothing to fear. Humans are unbelievably strong. Apa yang aku cakap ni? Unbelievably strong. They would take the soul of nearly every monster just to equal the power of a single human soul. Ya, pasal semua game biasanya kita akan bunuh monster. Tak, selalunya kalau aku tengok kan, selalu semua game monster akan kuat gila tau. Tapi dalam game ni sebenarnya monster walaupun kuat, tapi dia lemah. Its power allows to persist inside the human body even after death. Oh wow. Oh wow. Really? If a monster defeats a human, they can take his soul. Oh. A monster with a human soul, a horrible beast with a fathomable power. Yelah, pasal human soul dia kuat. Dia makan lah. Betul juga kan. So memang bila dia dapat dia jadi apa cakap? Devil? Okay, something like that lah. Dia akan jadi kuat gila. It's an illustration of a strange creature. There's something very unsettling about this drawing. Okay. Pohon ni apa? Macam weed eh? Macam weed je? Bukan weed itu. Okay. Okay. Kenapa? Boleh tolak ke atas ke? Aku tak boleh tolak. Dia gerak sendiri. Oh, dia gerak sendiri. Okay. Never mind. Oh, okay. Eh. Seram macam ni. Okay. Jadi seram gila. Oh, what is this? Oh, yes. Oh, my God. Wait, lari, wait. Lari, wait. Oh my God! Lari! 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 My God! Lari! Wait! Wake up! Oh, that was gonna be fun! Ila! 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 Oh my God! First time game over! You cannot just give up just yet! Gladir! Aku mau tadi tak nama kita Gladir! Aku dah lupa nama kita Gladir! Okay, we try. Lelut lah, lelut balik apa? Okay, kalau kau mati, aku nak try pula. Mata kita selang-seli. Alright, okay, sekali lagi lah. Okay, sekali. Terkejut, aku sesal tiba-tiba dia serang aku. Aku pun dah lupa sebenarnya. Why you know? Masa ni jatuh, aku macam, shit, aku pun ingat. Okay. Whoa. Okay, ni tak elak, tapi selepas tu, just book it. Just lari. Kau. Yep. Kau bukan lagi tu, kau boleh. Yep, aku bawah, macam aku tahu. Yep. Oh, the MLG. Come to Papa. Timing. One more time. Okay. Nope. Yep. Dah ngerti dah. Tadi panik gila babi. Power of the game. Memang takkan boleh serang lah kat sini. Okay. Baik, banyak. Kau kat ni tadi? Tengah tengah. Relax. Sebab aku wait, sebelah kau ke? Sebelah aku. Relax. Wait. Dia? What happened? The fuck? Itu budak yang jatuh tadi? Yeah. My God. Dia bunuh ke? Dia bunuh lah. Tu apa lagi dia buat? Gila, game ni dark ah. Lari. Eh, ni duduk balik. Yo, did you see that? Undyne just touch me. No. And never wash my face ever again. Okay. Man, you are unlucky. Wait, lucky. If you are just a little, if you are just a little bit to the left, yo, don't worry. I'm sure you see her again. Oh my god. Sekejap, tapi aku tak tahu lah sama ada game over ni akan ubah kita punya storyline ke tak. Well, sebab aku baca balik, dia kata game ni semua benda yang kita buat akan berubah dia kita punya last kali. Ya, yeah, tu juga tu. Tapi tak pasti lah, tak apalah, kita main je lah. Macam mana pun takkan kita nak loot balik save kita waktu main balik. Yelah, penatnya. Stop. Nope, aku tak ada masa untuk tu. Yes, aku tahu dekat sini ada. Yeah. Dengar tu. Dia macam bila kau pegang puting perempuan macam ni. Tak, aku tengok kat sini squeak je tak. Eh, patut cakap dulu dengan pokok ni. Oh my god. Oh. Never mind lah. Never mind. Let's save. Dave, save this motherfucker. Apa dia? Save.
Okay, so kalau gitu kita akan sambung ke episod akan datang. Teruslah. Okay. Apa yang ada kat sebelah kanan, ada sebelah kiri. Ah, aku nak tahu. Kita jumpa episod akan datang. Okay, bye-bye. Bye-bye. Aku tengok je Pali buat apa ni. Ada dia buat. Bosan lah tu. Pali, bosan lah.